Tujuh buah empangan di negeri Selangor telah diwartakan di bawah Seksyen 48 Enakmen Lembaga Urus Air Selangor luas 1999. 413 batang sungai daripada 1,026 batang sungai turut melalui proses pewartaan di bawah peruntukan sama. Esko Alam Sekitar Teknologi Hijau Sains, Teknologi dan Inovasi dan Hak Ehwal Pengguna Hi Loi Sian berkata, pewartaan ini dilaksanakan bagi melindungi sungai dan rezerv sungai daripada gangguan kepada kuantiti, kualiti dan persekitarannya. Kerajaan negeri melalui luas dan pengurusan air Selangor juga katanya telah membangunkan beberapa stesen telemetri kualiti air di hulu dari muka saut sebagai sistem amaran awal kepada muka saut bekalan air jika berlakunya pencemaran di hulu. Jawatan Kuasa Pembinaan Sungai-Sungai Negeri Selangor juga diwujudkan yang dipengerusikan Esko Infrastruktur dan Kemudahan Awam bagi mempegiatkan usaha dan menggalakkan penglibatan agensi komuniti NGO dan pihak berkepentingan dalam aktiviti.